Satu doa, satu amalan di dalam hadis Nabi banyak kita tahu tetapi kita tidak amal. Doa ini kalau kita baca, malaikat 30 malaikat mari catat pahala kita. Yang kata kelebihan doa ini sangat besar. Sampai malaikat 30 malaikat duk mai bubuk nak catat pahala kita. Doa ini baca di dalam semaya. Baca selepas kita bangun daripada rokok, kita duduk iftida, kita baca Rabbana lakal hamd. Lepas tu kita tambah doa ini. Hamdan kasiran tayyiban mubarakan fih. Sekali lagi. Hamdan kasiran tayyiban mubarakan fih. Pendek doa tetapi buat malaikat 30 malaikat mari bubuk nak catat pahala kita. Atau kelebihan sangat besar. Kalau kita nak bui malaikat 30 malaikat mari bubuk catat pahala kita, bacakanlah doa ini di dalam semaya. Lepas daripada kita bangun daripada rokok, duduk iftida, kita baca hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Insya-Allah malaikat bakal mari bubuk catat pahala kita. Amin ya rabbal alamin.